Wih, soalnya guys, soal. Wih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Selamat pagi semua guys. Hari ini semalam gua turun. Semalam strike keli guys. Alhamdulillah. Saya pun saya kilo lebih. Memang beratlah keli tu kan. So hari ini kita turun lagi sekejap. Sejam lebih. Paling lama pun 2 jam lah. Pagi gini masih sejuk lagi. Alhamdulillah. Okay. So mudah-mudahan ada rezeki lah pada pagi ni. Okay guys. So jangan tunggu, jangan muasa lagi. Kita mancing dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys. Tukar spot. Kita pergi ke kolam sebelah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, soalan guys, soalan. Uish, uish. Soalan guys, ambil lah. Ambil lah guys, uish. Saiz kat saiz. Alhamdulillah guys. Mencakup. Alhamdulillah guys, akhirnya mencakup kat guys. Mencakup dah hanya soft rock daripada ESP micro apa tah? Micro D kot. Okey, aku rasa dalam 400 ke 500 gram lah. So, sedap makan lah Haruan ni. Haruan ni memang bersih. Cantik gila. Okey. Alhamdulillah. Sekali kita. Jom. Guys. 40 cm juga guys. Okay guys, kita release balik lah ikan ni. Bismillah. Oh tak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, so kita release balik ikan ni. Pasti tak ada pula. Pasti tak ada. Okay guys, mudah-mudahan dia boleh membesar lagi lah. Bismillah. Tawakkal Allah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, terima kasih kerana fight tadi. Okay, mudah-mudahan membesar lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Kuat lagi. Alhamdulillah. Laju. Alhamdulillah Haruan kuat. Tak besar. Okay guys, alhamdulillah pagi ni turun sekejap. Dalam 2 jam ni tu pun 1 jam lebih lah. Okay. Alhamdulillah tu ada rezeki kat
begini tipu saya pun sedap. Saya dah lagi 100 gram yang butuh ambil tipu. Mundur ni tadi ada 4 kali lah dia ambil, 4 kali. Padahal sofot tu kecil kan, makro tipu ESP ya. Tak lekat juga, mungkin kecil lah. Kecil, so tukar spot dalam kolam sebelah. Alhamdulillah ada rezeki tipu 500 gram, so aku lepaskan balik lah. Sebab tak ada plastik nak bawa balik kan. Okay guys, so pun alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu taala. Okay, jangan lupa like, subscribe dan share channel aku Custom Mesin. Kita jumpa lagi di next video guys. Manjada wajada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.